another business owner yang ada some business, dia ada dia daftar secara sah dengan Franchise Industry Malaysia dan dia boleh buka dekat orang lain untuk buka dia punya business. Itu sepatutnya kita panggil franchise. So yang tak berdaftar kita tak panggil franchise, kita panggil licensing. Okay. Ataupun Bakir, aku tengah note down apa yang kau cakap ni. Berdaftar baru dengan licensing. Okay. Berdaftar dengan M. Dengan Malaysia Franchise Institute, MFI. Okey. MFA, Malaysia Franchise Association. So baru digelar franchise. Okey. So nak bagi so orang business owner which is master franchise yang kepala dia kita panggil franchisor. Yes. So orang yang buka franchise ni kita panggil franchisee. Yes. That the term. So jangan keliru sebab saya akan guna banyak term ni nanti. Yes. So contoh-contoh franchise kat Malaysia banyaklah. Contohnya kita boleh tengok kalau F&B, T-Life, Subway, Mary Brown, McDonald's. Kalau education, kita boleh tengok Tadika-Tadika, Dinas Aulat, Little Khalif. Kan? Kalau services macam laundry, laundry bar, Adam Laundry, Bubble Lab, dan banyak lagi sektor-sektor dalam franchise ni. So kalau kita nak tahu some business tu dia franchise ke tak, kita boleh pergi ke website inilah MFA, Malaysia Franchise Institute. So kita cari dalam tu brand apa yang didaftarkan sebagai franchise. So selain apa yang di dalam website tu, kalau tak ada, maksudnya dia bukan franchise. Dia maybe licensing ataupun all maybe corporate outlet. Contohnya kalau kita check dalam this MFA website, kita check Family Mart contohnya. So Family Mart tak ada dalam ni. So maksudnya Family Mart ni dia bukan franchise. So kita tak boleh nak buka dia. So Family Mart ni maybe jatuh kepada terus kepada corporate outlet ataupun dia buka kepada licensing saja. Dia tak ada berdaftar. So franchise in Malaysia ni dah lama sebenarnya. Kita boleh tengok lebih daripada 50 brand franchise dekat Malaysia. Kenapa Family Mart tak ada franchise? Tak buka franchise? Sebab dia banyak sebab. Dia banyak sebab, tapi kebanyakan sebabnya dia orang tak ready dengan akta-akta yang dekat yang Malaysia tetapkan. Contohnya dia kena 3 tahun ada audited account. So baru boleh difranchisekan. Baik. So macam banyak-banyak lagi contoh that the technical punya factor. Kalau maybe decision wise ataupun management punya, memang management sendiri memang tak nak franchisekan. Baik. Sebab dia tak ready the system. So antara term-term lain, kita tengok term-term dalam franchise ni, ada term royalty, ada term fee-fee dia orang yang charge dekat dia orang, dekat franchisee. So franchise ni dia buat untung melalui pertama franchise fee yang dia orang kenakan dekat kita, kedua dekat royalty yang dia orang kutip bulan-bulan ataupun marketing fee ataupun ada others fee yang dia orang kutip dekat bulan-bulan dekat kita. So dia orang kutip ni based on sales. So contoh sales kita 100,000, dia orang kutip 5% royalty, situ untung dia orang. Yang ketiga, untung dia orang dekat dia orang bagi bahan mentah. Kan contoh T-Life dia bagi bubble apa tu, boba tu kan. So dia untung dekat situ. So inilah cara macam mana franchise ni berfungsi dekat Malaysia. So so macam mana ataupun siapa yang kita pergi pada siapa yang yang boleh ataupun siapa yang perlu buka franchise. So kita pergi pada siapa yang boleh buka franchise dulu. So sebenarnya franchise ni semua orang boleh buka daripada umur 18 sampailah umur 60 ataupun 65. So tak kisah kan. So macam mana nak buka franchise ni? Pertama kali kalau nak buka franchise ni, first kita kena approach sendiri dekat brand tu. Ataupun first, first kali kita check dulu that brand ada tak register dengan Franchise Malaysia. Kalau ada, okay. Kalau ada, kita terus ke website dia.
kita terus inquiry untuk buka buka franchise. So nanti dia orang bagilah package-package dia orang. Package sederhana, package murah, package sederhana, package mahal. So dia orang pun ada package-package dia orang. So daripada sini kebanyakan franchisor akan tolong pilihkan location ataupun dia akan tanya kita, okay, Mac ada location tak nak buka T-Life ni? Kalau dah ada, kalau ada, franchisor akan pergi tengok lah location tu, diorang akan buat analis sikit, diorang akan macam approve ataupun tak approve location tu. So, dan ada banyak, ada beberapa syarat lagi yang yang different franchisor, different syarat. So contohnya MACD. MACD meletakkan syarat yang sangat ketat untuk kita buka franchise. Contohnya dia bagi borang, kan? Okay, dia bagi borang. Ketatnya MACD ni, nak buka dia macam dia punya strict ya. Kalau kita ada sum dalam borang tu, kalau kita tak isi, kalau kita tinggal kosong, dia reject je kita. Terus tahap, sampai tahap tu. Ada ada franchisor, dia menetapkan contoh, kita kena pergi exam dia dulu. Betul tak? Kita kena pergi exam. Kalau kita lepas, lepaslah untuk buka franchise. Tak lepas, tak boleh buka lah. So macam tu. So different franchisor, different syarat. And banyak different syarat dan banyak lagi syarat-syarat lain lah yang diorang kenakan. So kalau kita lepas, kita boleh buka lah franchise. So itu macam mana kita nak buka franchise. Macam saya kata tadi, check, kita approach by website, kita approach dia, call dia, dan kita dapat package dan kita buka website, dan buka franchise. So berapa franchise package ni sebenarnya, kan? Kalau kita tak tahu berapa franchise package ni, franchise package ni dia amount tu different based on franchise, step franchise. So bermula daripada 200,000 sehinggalah berjuta-juta. Contoh, saya boleh bagi contoh kita nak buka T-Life, amount dia 700,000 untuk full package. So kita kena bayar franchise fee dalam 75,000 dan the balance macam renovation etc. So that's the package. Contoh nak buka MACD, contoh 4 juta kan. 4 juta nak buka MACD, kena bayar franchise fee dia dan keluarkan modal ni lah. So saya boleh katalah semua orang sebenarnya boleh buka franchise. Kena ada dream buka franchise. Sebab kalau kita faham yang saya cerita, dia package yang sangat mahal ni, maksudnya orang kaya je lah boleh buka kan. Sebab modal tu sangat besar untuk buka franchise, kan? Orang kaya lah yang boleh buka kalau kita faham logiknya, kan? Tapi sebenarnya ramai orang tak tahu, dekat Malaysia ni ada satu government body which is Perbadanan Nasional Berhad, PNS, bukan PNB tau, PNS. So this Perbadanan Nasional Berhad yang bagi kita financing untuk kita buka franchise. So financing tu contohnya up to 70% daripada franchise package. Contoh franchise package tu 1 juta. So this government body Perbadanan Nasional Berhad akan bagi kita 700,000 untuk kita start franchise. So yang yang menariknya tentang government agency ni, this PNS, dia tak kisah kita background macam mana, ataupun maksudnya kita ni tak ada, contoh kita baru umur 18 tahun kita dah nak buka franchise, boleh. Selagi mana kita memenuhi syarat dia dan tak perlu ada business background yang kuat untuk dapat this loan. Menarik. Tapi ramai orang tak tahu Badanan Nasional Berhad boleh tolong orang untuk kita untuk buka franchise. Okay. Tapi terhad kepada Bumi Putra sahaja. Kenapa ramai orang tak tahu? Sebab first maybe marketing daripada government sendiri yang kurang untuk franchise ni. So itu pertamalah yang saya nampak kalau daripada side saya. Yang kedua, orang rasa macam franchise tu sangat susah nak buka sebenarnya. Padahal betul, senang. Betul. Sebab itu yang aku rasa juga. Tapi betul. Lepas kau dah cakap ada government body yang boleh cover 70% loan untuk Bumi Putra. Menarik ni. Betul. Ramai orang tak tahu. Ramai orang the T-Life punya itulah business. So
macam mana nak approach PNS ni? First, pergi dekat website PNS, boleh approach lah, kata nak buka franchise. Tapi dia bukan semudah tu lah. Macam kita nak buka franchise, kita terus pergi sana dan kata nak buka franchise. Tak. First, kita mesti dah buat step-step yang kita nak ke arah buka franchise. Kan? Contohnya, kita dah decide. Okay, aku decide aku nak buka Tadika Jenis Aulat lah. So, aku dah pergi jumpa Jenis Aulat. So, aku dah bayar franchise fee dia. Kan? Contoh franchise fee dia RM45,000 aku dah bayar. So, kita just need another balance ni untuk government body bagi financing kat kita untuk kita start business Tadika ni. Aku just perlukan PNS untuk bagi modal lebihan ni untuk aku start business Tadika aku. So, that's the flow. So, kita dah bayar franchise, kita dah decide business apa kita nak buka, franchise apa nak buka. Dah decide, kita dah bayar franchise fee, barulah kita jumpa PNS untuk kita minta financing. That's the flow. So aku boleh cakap lah macam bila kita nak buka franchise, satu franchise, pastikan kita betul-betul minat nak buka franchise tu. Jangan macam aku ada duit lebih, so aku buka franchise lah. Tak juga. So business ni, semua business perlu ada minat bagi saya kan. So kalau kita tak minat business F&B, kenapa kita nak still buka F&B punya franchise? Kan, kita buka dengan tak ada jiwa, just nak buka je. So biar ada jiwa, bisnes apa kita nak buka. Contoh kalau kita minat education, kita bukalah Tadika. Kalau kita minat bisnes yang tak perlu libatkan ramai pekerja, bukalah laundry. Kan? Kalau kita minat bisnes makanan, bukalah makanan kan. Macam itulah hukum dia. Baki, laundry punya modal berapa untuk franchising? Laundry dalam 250. RM 250 untuk kalau government cover berapa? Government cover 70% lah. So kita keluar dalam 50K macam tu lah? Betul. Okay. 50K. Kita keluar 50K, kita balance, kita minta datang PNS, minta financing, dia buka franchise. Baik. Itu. Baik. So, dalam ni MMB ada business man yang dalam ni, yang listener ni kan. So, kena tanam cita-cita nak buka franchise. Sebab apa aku cakap macam ni? Sebab kebanyakan yang sedar ni cuma orang-orang yang kaya. Orang dah sedia kaya, dia orang tak tahu nak buat duit apa. Dia orang yang buka franchise. Tapi orang-orang yang bawah macam kita ni, macam Marhain ni, tak tahu. Padahal boleh. Sebab this government memang nak tolong Bumi Putera untuk buka franchise. So, contoh kita dah ada target nak buka T-Life. So, aku kena ada RM200,000 awal. So daripada sekarang, kumpullah RM200,000 dalam 2 tahun, setahun ke kan? 2 tahun, 3 tahun ataupun pandai kita fikir cari partner ke 2-3 orang, okay. Seorang kumpul RM70,000. Kumpul, okay, ni modal awal cukup untuk kita buka franchise. Untuk modal awal, balance kita datang PNS, kita minta modal lebihan. So that's the way. Semua orang kena ada tanam cita-cita nak buka franchise. Tapi pastikan franchise apa kita nak buka tu, kita minat. Jangan kita main buka tapi kita tak tahu, kita tak minat, kita mestilah kena buat study kan, nak buka bisnes apa semua. So kalau kita, kalau someone dalam ni yang ada company, yang ada cash reserve yang besar kan, why not kembangkan that, gunakan cash tu, kita buka satu franchise apa-apa. So nak dapat side franchise, sama ada boleh contact saya kan, brand apa yang okay, bisnes apa yang okay kan, boleh, maybe boleh contact saya ataupun datang sendiri PNS, cuba minta nasihat diorang. Tapi kebanyakan, tapi government body ni, dia tak layan lah nasihat, dia tak layan, dia takkan advise kita. Okay, sebab diorang not in the position nak advise kita buka apa. Kita sendiri sebenarnya kena analyze. Firm. Kita sendiri kena firm, kita nak buka bisnes apa. So, dia, kau yang analyze semua benda ni? Aku yang analyze semua benda ni. So contohnya, Mac, kau datang kat aku. Okay, Bakir, aku nak buka franchise. Kau rasa bisnes apa yang aku minat? Kau tanya aku kan. So aku akan, bisnes apa yang okay. So kalau kau tanya aku macam tu, maybe aku boleh advise. Aku nak buka kedai Nike ya. Kedai Nike. Boleh. Kedai Nike tak franchise. Aduh. Sebab so, collection Nike dekat KLCC pun tak menarik. Okay, jadilah. Jadilah dealer Nike. Oh, dealer lain. Dealer lain. Dealer kau kena pergi jumpa Nike, kata nak daftar sebagai dealer. Okay.
Okay, tak apa. Kau teruskan yang buat franchise ni. Sorry, So contoh kau datang kat aku, terbaki aku nak buka franchise. So business apa yang aku boleh, apa kau nak nasihat aku kan, apa kau boleh suggest aku. So saya akan suggest lah, based on study dah 2 tahun, 3 tahun study ni pasal franchise Malaysia. So aku nak suggest, contohnya T-Life kau jangan buka dekat KL lagi, dah saturated. Maybe aku boleh cakap macam tu kan. Kau buka lah dekat Perlis, buka lah dekat Melaka, buka lah dekat Kelantan. So maybe akan groom macam tu. So ataupun aku akan tanya kau, apa bisnes yang kau minat sebenarnya? Contoh kau, bini kau minat education, nak buka tadika. So buka lah tadika, so bini kau run apa semua etc. Lupa nak cakap pasal kelebihan franchise ni, dia semua dah systemized. Franchisor dah ada sistem, dia dah ada training, dia dah ada SOP. Kita just run dia. Kita sebagai owner, kan? Kalau kita nak buka, kalau aku nak buka T-Life, so aku maybe just sebagai oversee daripada jauh ya. Aku lantik seorang manager. Contoh aku lantik adik aku sebagai manager, pekerja, T-Life cari. Just run the business. Training T-Life bagi. Apa maksud dekat sini just run? Apa maksud kat sini? Apa sebenarnya yang kita kena buat? Sebab kau cakap macam benda tu nampak mudah, just run. Dia macam just run ni maksudnya kita dah tak perlu fikir macam mana nak hire pekerja. Baik. Kita dah tak perlu fikir macam mana nak bagi gaji, berapa gaji nak bagi. Kita dah tak perlu fikir bila nak bagi, bila nak restock. Kita dah tak perlu fikir bahan mentah, kita dah tak perlu fikir macam-macam. Kita just run maksud aku. Maksud aku semua tu dah disistemkan oleh franchisor. So dia orang hantar je. Contoh T-Life dia ada schedule dia. Dia bagi 2 minggu sekali dia hantar boba. 2 minggu sekali dia hantar raw material. So 2 minggu sekali dia minta kita hantar budak-budak ni pergi training. So budak-budak ni pergi lah training ke semua outlet dia, dia hantar balik kat kita. So kalau contoh kita kata, T-Life aku ni aku tak ada pengalaman ni lah. Boleh tak kau lantik seorang manager untuk outlet aku ni? So actually manageable, boleh je. Kita boleh minta di live, contoh kita nak manager, kita nak berapa orang pekerja. Tapi semua dah ada SOP dia lah. Contoh Mary Brown, SOP dia dalam satu outlet kena 24 orang pekerja. So sama ada kita boleh cari sendiri dan Mary Brown sendiri pun boleh carikan untuk kita. But the training apa semua Mary Brown yang uruskan. Kita macam just duduk pada jauh, maybe training sebagai manager kalau kita nak full time sebagai manager. So kita kena pergilah apa yang dia orang ikut latihan ke apa exam yang kita kena just ikut jelah apa yang dia orang nak. So sebab apa? Itulah sebab aku kata semua orang boleh buka franchise. Even contoh kau ada Hijrah Trading punya business kan? Yes. So Hijrah Trading ni kau still run. Yes. But kau kembangkan lagi company kau buka another F&B tapi kau hire orang lain yang jaga sana. Yang jaga T-Life kau ni. So macam another passive income, side income kau untuk company Hijrah Trading. Bakit. Contohlah aku nampak satu kedai dekat Setia Alam ni dia punya customer tu non-stop keluar masuk kedai makan, kena makan, keluar masuk. Lepas tu aku tengok dekat MFA punya website dia ada kedai ni. Dia boleh buka franchise. Apa yang aku perlu buat? Aku jangan buka dekat Setia Alam. Buka dekat dekat Kajang macam tu ke? As long as nama company tu ada dekat MFA. Dia as long as kau boleh buka mana, tapi franchisor sendiri pun ada syarat dia. Contoh Mary Brown, maximum and minimum jauh dia mestilah 6 km. So antara dua outlet mestilah 6 km jauh baru boleh buka. Macam tu. Menarik. So setiap franchisor ada dia punya syarat-syarat dia lah. Macam KFC nak contoh syarat nak buka KFC, kau cari tempat yang ada MACD, kau buka lah KFC. Macam tu. Okay, Baki, aku punya audience ni aku rasa mostly bawah 40 tahun lah. Katakanlah tadi kalau kira-kira apa buka laundry 250k. Kalau government body cover 70%, jap aku nak kena buka calculator. 250k dia cover 70%. Bakinya 175 lah. Bakinya 75,000 lah. 175,000. Tak, itu yang government cover. Yang kita keluar cash adalah 75 lah. Betul.
Okay. Itulah franchise ni kelemahan kat Malaysia tu je. Dia modal awal tu sangat besar. Betul, betul. Itu yang aku tengah rasa sekarang. Walaupun walaupun aku cerita benda tu menarik, tapi aku rasa audience yang mendengar ni dia rasa 75K mana aku nak dapat. Itulah. Okey, tapi apa tips kau untuk dapatkan 75K buka satu laundry? Tips aku. Aku okey. Okay, betul betul. Franchise ni kelemahan paling besar dia dekat modal awal tu yang paling besar, paling besar lah. Contoh franchise fee, franchise fee T-Life pun dah 75K kan. So kita kena keluarkan dalam 200K untuk buka T-Life. Contoh kan. So apa nasihat aku? So 200K ni kau dah kena ada in mind. Okay, aku kena kumpul 200K daripada sekarang. Contoh umur umur audien ni, okay, aku boleh cakap average 25 tahun. Yes. At least dalam 3 tahun, 28 tahun, umur kau 28 nanti, kau dah ada 200K. Kau kena dari sekarang, kau kena put impian, kau kena kumpul that money sampai 28 tahun. Contoh 28 tahun tu kau dah ada that money. Baik. So contoh T-Life, maybe 3 tahun, 3 tahun lagi dah tak ada T-Life, kau boleh buka franchise lain, that modal. Baik, but kena, semua orang kena ada impian, kena ada target masing-masing, kena ada okey aku nak kena ada cash reserve 200K ni, so aku simpan daripada sekarang. That's why kalau buat business kita, contoh kalau hijrah trading, aku hijrah trading dia allocate kan 30% untuk buka franchise. So 30% daripada sale dia lama-lama cukup modal tu buka lah franchise. Macam tu. Okey, sorry. Ataupun ada... itu cara pertama. Itu advice pertama. Yang second advice, kau kena carilah partner yang boleh kumpul duit that money, modal awal tu untuk kau buka. Kalau kau tak mampu seorang, cari partner kan. Baik. Kumpul modal sama-sama. Itu cara kedua. Baik. Cara ketiga, loan lah dengan siapa, loan dengan bank ke loan dengan ni. Tapi apa-apa pun loan ke apa, kena kira balik mampu ke tak mampu ke macam mana. Itu semua kena tengok balik. Tapi itu the last way lah. Cara paling tak akhir tu loan lah. Loan dengan mak bapak ke, kalau mak bapak kaya. Loan dengan saudara mak ke, loan dengan ke. Tapi aku, itulah. Aku recap balik. Pertama, jangka waktu. Kumpul duit cash sendiri, betul tak? Betul, jangka waktu. Kedua, partner. Ini biasa Cina selalu buat lah. Betul, Cina selalu buat. Cina selalu kumpul saudara mara dia ramai-ramai. Buat partnership. Ketua, kita dengan bank boleh juga. Dengan bank boleh juga. Subjek tu lah, macam dengan bank ni aku tak sure, tapi dia case to case basis. Aku tak boleh cakap, aku tak boleh kurata juga kan. Yeah. So, contoh orang dah kerja 3 tahun, maybe boleh buat personal loan ke, maybe boleh buat something apa-apalah. Okay. Loan ke apa, bank ke ataupun loan saudara mara ke. Tapi that's the last way yang not advisable sangat lah. Yeah. Yelah, contoh kita dah personal loan. Lepas tu dengan PNS pun loan lagi kan. Yes. Berapa loan? Berapa loan kita nak ni? Sebenarnya dia punya apa ni, tujuan utama kumpul duit sendiri tu biar kita ada rasa, oh this my money yang aku kumpul untuk aku buka this one. Kalau kita 100% loan kan, sebab itulah bank tak bagi 100% loan, sebab dia nak tengok komitmen pada kita juga. Faham? Kalau orang dia macam ni, kalau kita, kalau orang tu dengan titik plus dari sini, dia rasa lebih dihargai dengan apa yang orang bagi. Kalau orang bagi dia mungkin main-main ke apa. Sebab tu mana-mana bank ke, mana-mana PNS sendiri pun dia menetapkan 70%. Sebab dia nak tengok daripada kita, kita dah contribute something untuk this business. Faham? Okay, dekat aku ni dah 3 orang bertanya soalan dekat DM. Aku baca kan? Baca-baca boleh. Okay. Assalamualaikum Matt, saya ada persoalan. Saya pernah tanya beberapa local cafe atau restoran mengenai franchise ni. Kebanyakan cafe restoran ni ada pengalaman buruk. Ada setengah outlet ni dia langgar perjanjian, tak ikut SOP yang ditetapkan. So macam mana nak tangani masalah ni? Ini soalan daripada Brother Faiz Pisang. Apa ya, soalan dia apa? Franchisee yang langgar term franchisor. Ada setengah outlet ni dia langgar perjanjian. Yang kau faham apa? Outlet ni siapa? Franchisee ni. Franchisee dia langgar SOP apa yang dia letakkan franchisor. Contohnya McD ni dia buat ayam kecil-kecil je compare to McD lain, contoh eh. Macam tu. Dia tak ikut SOP. Ada setengah outlet ni dia langgar perjanjian, tak ikut SOP yang ditetapkan. So macam mana nak tangani masalah ni?
Itu kalau kita tengok contoh, kalau kita pergi T-Life dekat sini, kita tengok dia buat, dia punya pekerja dengan apa semua tak ikut SOP yang kita tengok kebiasaannya. So kita report, sama ada kita boleh report dekat franchisor ataupun kita report dekat KFD, dekat NKK. Itu je lah, nothing much. Tadi kau, tapi yang tadi kau sentuh yang MACD buat ayam kecil, pernah jadi ke ah macam tu? Pernah-pernah, tapi actually bukan MACD lah, tapi ada brand-brand lain yang tak ikut SOP. Macam MACD kebanyakan ni, dia orang dah systemize, macam cakap dia, dia orang ada QC, dia orang ada quality control person yang jaga kualiti ayam dia sebelum sampai ke outlet. Yes. So everything is in under control. So yang tak under control ni macam brand-brand baru nak up ke, contoh Bubble Bee, contoh aku cakap kan, Bubble Bee, walaupun dia tak macam tu, contoh tiba-tiba dia punya stock, kita nak order air ni habis, habis, habis. Maksudnya dia orang tak jaga dia orang punya tu. Kesian faham Bubble, Bubble Bee kesian juga aku tengok. Apa, so, ada satu brand tu Cup P, Curry Pub tu. Itu franchise tu. Yes, yes. Itu pun sendu juga jualan dia, kesian aku tengok. So ada dekat Caltex tau. So apa ni, sebelum kita buka franchise, ni maybe tips yang aku boleh bagi. Sebelum kita nak decide franchise apa kita nak buka, kita tengok dulu franchisor tu macam mana. Sebab pemilihan franchise kita nak buka, kita kena tengok bapak kita macam mana, kuat tak kuat, how strong kita nak, how strong franchisor ni untuk kita buka. Contohnya aku boleh bagi cerita pasal franchise yang dah nak mati dekat Malaysia. Antaranya Old Town dengan Papa, Papa Rich. Papa Rich pun. Weh, Old Town nak mati? Sebab franchisor dia tak jaga. SOP dia macam, macam tak jagalah. Macam master dia lah. Master dia. Tak jaga macam daripada segi ada masalah management dia. Diorang tak hantar, tak hantar stok dengan betul. Diorang tak train pekerja dengan betul. Diorang main run dia, diorang tak select location. Macam tu lah. Baki, kau sebut-sebut nama jenama ni secara public tak ada masalah ke Baki? Okay. Itulah, harap-harap tak ada orang dalam ni lah yang sorry, patutnya tak boleh beritahu kan. Tapi this case tadi actually dah reported dalam sok khabar pun sebenarnya. Oh ya ke? Itulah aku duk risau ni. Jadi duk sebut jenama orang bahaya ni. Okay, dah mula banjir lah DM aku ni dengan soalan. Sekejap eh. Okay, tadi brother awal 20 minit lepas dah soalan. Salam Max, soalan kepada Bakir. Untuk Yau Yau, berapa modal dan tender? Apa franchise yang under 100k? Under Yau Yau 200 something apa? Tak. Yau Yau memang tak murah lah, 200 ke atas. 200k ke atas. Yau-yau 200k. Baik. Yau-yau, yalah, tak jaga yau-yau. Jarang orang ni apply. Tapi yau-yau one of the good brand lah untuk kita buka. Salam, saya nak tanya KFC boleh buka ke? Bukan dia tak ada franchise ke? Soalan daripada tak ada nama ni. KFC tak ada. KFC tak ada franchise. Alright. Next question daripada Fikri Ashraf. Mac nak tanya, selalunya berapa lama average tempoh masa untuk break even bagi franchise dan apa beza franchise dengan micro franchise? Menarik. Break even first depends kepada modal awal. How besar mana modal awal yang kita nak buka franchise tu. Contoh nak buka Mary Brown 1.1 million. So break even dia lagi panjang lah. Wow. Tapi I can say kalau bawah, kalau bawah 500,000 break even dalam 3 tahun setengah je. Kalau bawah 500,000. Kalau atas 500,000 higher lah. 4 tahun lebih, 5 tahun something. Baik. So tu untuk break even. Baik, baik. Okay, next question. Apa lagi dia tak? Dia tanya apa? Soal micro dengan yes, tak micro. Dan apa beza franchise dengan micro franchise? Yalah, franchise ni micro franchise dengan micro franchise. Yalah, daripada segi itulah package dia. Micro franchise dia offer lower amount lah package dia, macam 100,000 ke bawah, ada yang 20,000, ada yang 50,000 pun ada.
ada micro franchise ni lagilah orang tak nampak sebab dia orang tak ada macam proper marketing ataupun ya yeah, actually nak jadikan bisnes kita sebagai franchise pun sendiri pun bukan mudah lah sebab bukan, tu bukan, micro yes bukan kerja mudah lah. Sebab itulah micro franchise ni lah, makan masa nak naik tapi one day dia orang akan naik lah. So itulah so, beza daripada harga package. Itulah persentase harga. Dua soalan. Bagi saya di situ. Ada. Okey, dua soalan daripada Aman Firdaus. Apa jadi dekat pemegang franchise bila kes macam T-Life versus Char Time berlaku? Mereka semua automatik bertukar ke jenama baru sebab sign dengan company wakil dekat Malaysia ke? Atau diberi pilihan nak jenama apa? Soalan pertama tu. Faham kan soalan pertama? Faham. Soalan kedua, adakah projection akan diberikan pemilik franchise ikut lokasi? Soalan pertama, ya, yeah, dia orang diberi hak untuk pilih brand apa? Catan ke T-Life? Dia orang diberi hak untuk pilih. Lepas tu, yang kedua, apa tadi soalan dia? Adakah projection akan diberikan pemilik franchise ikut lokasi? Ya, yeah, projection akan diberikan mengikut lokasi. Sama ada kita sendiri buat projection, sebenarnya kita ada hak juga bila kita nak buka franchise. Kita tanya franchisor, okey tak kawasan ni, berapa sales agak-agak, kita boleh tanya dia. Daripada situ, kita boleh expect lah projection. Tapi kadang some franchisor very good, dia orang sendiri yang project sales dekat situ. Contoh dia expect, dia project T-Life dekat kawasan Setia Alam RM100,000 per month. So kita kena percayalah sebab dia orang pun do the study dia orang. Nice. Bro, tapi most franchisor memang ada bagi projection based on location. Okay, kau punya level ni dah macam Wan Ahmad Faizal ni, banyak message masuk ni. Aku tak sangka pula. Okay, soalan daripada Haziq Aiman 92. Salam Mac. Nak tanya kalau nak buka McD KFC apa prosedur dia? Berapa modal, still government cover ke? Apa prosedur macam saya cakap tadi? Yes. First, if you decide McDonald, go to McDonald website, inquiry nak buka franchise, and then ikut apa yang diorang suruh, apa semua. Kalau diorang dah suruh isi borang, suruh ikut training apa semua, and then modal awal tu kita keluarkan, the balance 70% pergi jumpa PNS. Baik. Okay, next question. Ashraf Warren, apa komen pendapat any speaker tentang nak buka franchise for petrol station? Apa cabaran dia? Petrol station saya tak familiar sangat. Sebabkan petrol station ni bukan franchise lah. Diorang I don't know, ada some term, I tak tahu, ada term-term yang diorang guna daripada segi petrol station ni. Tapi apa yang kalau ditanya pandangan pasal petrol station, ya, yeah, huge amount of money, huge investment, 1 million and above. And kita kena ada tanah, kita kena jadi operator sendiri, manager sendiri kena jadi operator. Tanah, maybe tu, akan tanah tu kena jadi milik kita ke? Ya, dia ada stamp tu, I lupa apa term-term dia. Tanah tu kena milik kita. Ataupun kalau tanah dia orang ada, kita kena jadi something lah. I tak tahu, dia ada some technical term yang dia orang gelarkan untuk petrol station ni. Baik. Okay, question dari, kau boleh sampai pukul apa ni bro? Dah pukul 11 you, message. Okay. Brother Umar bertanya. Satu, mengenai dana daripada PNS, ia berbentuk pinjaman kan? Jika ya, berapakah kadar interest yang dikenakan? Soalan nombor satu, kau jawab sekarang. Interest pada PNS. Franchisee 5%, franchisor 6%. Lepas tu kalau macro 3.5, now 2.75 pun ada. Okay. Soalan nombor 2 daripada Umar. Boleh terangkan sedikit syarat untuk kelulusan mendapat dana PNS ini selain daripada komitmen 30% daripada kita, adakah tertakluk kepada dana daripada kerajaan? Syarat umum dia, kita tak di blacklist, secret kita okay. Kita company walaupun baru set up hari ni, esok pergi minta pun okay, boleh dibenarkan. So that's all. Tak ada blacklist apa semua. Okay, kita ada modal awal untuk keluar. Kita dah keluar modal awal dan balance minta lah PNS. So tak ada syarat yang ketat sangat untuk franchise ni. Tapi orang tak tahu actually. Baik.
Okay, soalan imam muda ni lebih kurang petrol station tadi itulah. Boleh join. Betul, saya serius tak tahu. Baik bro. Okay, next question daripada Free Palestine Zira. Boleh tahu apa kriteria kelayakan bagi pemohon untuk program financing franchise tu? Dan kalau boleh ceritakan proses permohonan tu macam mana? Supaya lebih senang untuk saya imagine. Rasanya mudah je ni kan? Pergi website je kan? Betul. Pergi website, inquiry, etc. But kita dah decide lah. Apa-apa pun franchise nak buka, kita dah decide nak buka. Kita dah ada location. So kita dah masuk agreement tu ke, dah bayar franchise fee. Tapi jangan risau lah. Kalau contoh, kalau aku jumpa T-Life sendiri pun akan buat location study. Diorang akan approve location, diorang yang akan advise location. Kalau diorang ada location pun diorang akan bagi location, macam tu. Oh, ada yang boleh jawab pasal petrol station lah, Zahid Zulkifli. Boleh dia. Boleh aku jemput dia naik atas? Boleh. Sekejap eh. Okay, aku jumpa. Okay, Zahid Zulkifli wants to speak. Okay, add a speaker. Okay, Zahid baju biru sebelah kau, tak tahu kau nampak ke tak. Dia akan bagi sepatah dua kata pasal soalan petrol station punya franchise. Boleh. Baik. Okay, Assalamualaikum. Station saya pernah kerja dengan Shell eh. So, dia ada dua term yang digunakan dalam industri downstream. So, number one, dia cakap pasal CODO, company own, dealer own. Yang satu, dealer own, dealer operate. Company own, dealer operate, dealer own, dealer operate. So, dealer own, dealer operate ni maksudnya tanah tu, tanah dealer, maksudnya pengusaha station. So, dia sendiri operate. Satu lagi, CODO, company own, dealer operate, maksudnya tanah tu, tanah station tu, milik company. Dia kena macam Petronas kan, Petronas daripada Shell. So, site tu belong to Petronas, and then yang pengusaha station tu yang akan operate syarikat apa stesen minyak tu. Capital payout dia bergantung. Dia dalam lebih kurang 900,000 you kena ada. 900,000 ke dia dalam 300,000 ke dalam 300,000 lah. Bergantung pada size station. PNS cover tak, Zaid? Apa dia? PNS cover tak 70% untuk petrol station? Tak, dia tak cover. Tak cover. Wow. PNS tak cover. You kena deal dengan syarikat minyak sini lah, macam sama ada Petronas, Shell ataupun yang lagi pun Petron lah yang besar. So far actually petrol station tak ada yang franchise lagi. Yep. So you kena ada capital paid up at least 300K to 300K lah, and you kena apply lah, apply benda tu ke orang. Ada orang tu kalau you pergi masuk dekat website Shell Petronas, you kena isi. Lepas tu dari segi nak operate-nya, saya pernah in charge tengok jaga retail station untuk Shell untuk kawasan. So benda ni dia actually dia sangat rumit. You kena tahu nak manage barang tu macam mana, you kena ikut kita yang telah dalam syarikat. Contohnya macam untuk compulsory buying kan, benda yang letak dekat kaunter tu, dia kaunter dia dah susun siap untuk compulsory buying macam mana, compulsory item macam mana. Lepas tu benda-benda yang susunan barang tu memang dia you kena ni lah. Lepas tu dia setiap every render once while memang dia akan buat audit lah. Maksudnya audit tu dia bukannya dia beritahu, dia mungkin dia buat dia macam history kan, dia panggil apa term ni saya lupa dah. Dia panggil mystery shopper lah, lebih kurang. Yang pergi, you tak tahu benda audit tu datang daripada syarikat, tak tahu. Dia datang, dia mungkin dia acting sebagai macam customer kan, tengok ada you comply ke tak. So dia ada dia punya SOP dia memang banyak lah, memang complicated. Tetapi apa saya nak beritahu, nak operate syarikat minyak ni, minyak tu dia tak untung banyak sangat sebab dia by margin kan, by quantity. So harga minyak dekat Malaysia ni standardized across all Malaysia kan, set by the government kan. Yang banyak untung segi retail punya barangan lah basically. Maksudnya kalau syarikat tu dekat you punya sesi minyak tu dia jual macam barang-barang runcit, barang-barang aiskrim ke apa-apa,
those thing yang banyak actually contribute to your margin. Segi minyak itself, standardized lah benda tu. And then of course benda tu kalau dulu sebelum government ada subsidi tu, maksudnya benda tu you kena bayar dulu and then you claim subsidi from government. Sekarang mungkin saya pun dah tinggal lama di on gini. So itu sajalah segi info yang retail station. Berapa break even average retail station? Tahun-tahun. Tahun. Financial break even. Tengok lokasi. Sebab kalau macam dekat kalau lokasi tu lokasi panas kan. Contohnya macam dekat Shah Alam ni ada satu lokasi kalau ipasan sesi minyak Shell dekat stadium kan. Dekat stadium Shah Alam kan ada nak pergi ke Giant tu ada satu sesi minyak dekat tepi tu Shell kan. Dekat depan tu ada satu Shell kan yang dekat sebelah Federal Highway dekat Batu Tiga tu kan. So kalau tengok dua lokasi ni, yang satu lokasi ni dia tak berapa memberasangkan, yang sebelah Federal tu quite good location and I think dia punya keuntungan tu cepat lah. So for your capital paid up dalam 300 to 300k even 1 million, so depending on your lokasi lah. So if I can tell you untuk Shell lah, sebab saya pernah punya Shell lebih kurang dalam 11 tahun. Basically, the best retailers in the world is coming from Malaysia. Dia punya stesen minyak dia dekat Tapah, dekat arah Tapah tu. Itu yang kata dia punya servis, dia punya SOP dia punya compliance dia. In the world, yes. Shell. Seluruh dunia yang dekat Malaysia tu yang paling menguntungkan. Yang maksudnya dia the best lah, dia comply semua rules, dia comply dengan untuk Shell lah, untuk Shell. Mana? Tapah, Arena Tapah. Wow. That was like in I think 5-6 years ago lah. Now I do not know lah, I already left Shell kan. Eh? So I tak sangat tak tahu. So that's all. Alright, thank you Brother Zahid. Kejap kan, okay. Zahid punya profile pun nampak menarik ni, Malaysian Fundamental Investor Association. Okay. So korang klik jorang punya gambar ni, lepas tu korang tekan follow. Next time kalau ada masa boleh jemput Zahid pula. So Bakir, teruskan Bakir. Kalau nak aku tanyakan soalan tak? Sebab banyak soalan ni masuk ni. Tak, maybe aku boleh share sikit. Tadi aku share pasal franchisee. Yes. Ni aku nak tutup dengan franchisor, which is kalau franchisee ni consumer kita, yang kita nak buka franchise kan, so kita dipanggil franchisee. So macam mana pula kita ni nak jadi franchisor? So syarat dia pertama, mestilah ada business kan, business apa kita nak franchise kan. So kita kena tengok business kita ni franchisable tak. Contoh Shedewa kan, dia buka outlet jual kosmetik. Dia kena tengok dia punya outlet sekarang ni franchisable tak. Maksudnya dia boleh keluarkan package yang dia boleh offer tak dekat orang. Contohnya dia keluarkan package A, dia kata package A ni paling murah RM100,000 buka outlet. So dia supply the barang kosmetik semua, this franchisee just run. So any business owner pun boleh franchisekan. Try jumpa MFA, Malaysian Franchise Institute. Dia orang akan advise kita macam mana kita nak franchisekan business kita. So tapi syarat-syarat dia pun nanti kita tahulah, tapi antara syaratnya company tu mestilah 3 tahun audited, profitable, dan kita kena come out dengan package, 3 package daripada paling rendah dengan paling tinggi. So kita present dekat MFA, kita kata kita nak franchisekan bisnes kita. Kita dah 3 tahun audited, kita dah ada package, kita nak franchisekan this package. So daripada situ, MFA akan tolonglah daftar sampailah kita punya brand ni masuk dekat dalam franchise website ni. So kat situ kita dah boleh offer dekat luar lah. PNS pun dengan sendirinya akan marketkan produk brand kita dekat orang luar yang datang PNS kata nak buka franchise. So PNS pun sendiri akan suggest sendiri apa-apa yang brand yang ada dalam website tu. So contoh Hijrah Trading nak franchise kan ke, maybe boleh keluarkan some package, boleh tak di offer dekat luar. So apa franchisor ni dapat? First, franchise fee. Franchise fee kita boleh charge ikut
apa yang kita nak set up, contoh T-Life franchise fee tu, dia letak RM75,000. Subway franchise fee RM45,000. Kita boleh letak je berapa yang kita nak, kita rasa sesuai ikut ikut kesesuaian business tu. Lepas tu yang kedua, kita untung dekat macam saya cakap tadi, kita royalty yang kita ambil daripada sales. So bulan-bulan kita dapat royalty, contoh kita just 6%. T-Life just 3% macam tu. So kita dapat bulan-bulan macam tu. Ataupun another fees yang kita collect macam marketing fee, and also kita boleh untung juga, franchisor boleh untung juga dekat raw material yang dia supply dekat franchisee ni. Macam saya kata tadi, T-Life dia untung dekat boba punya tu. Dia contoh dia dah dia untung dekat situ. Dia raw material dia naikkan sikit, dia dapat untung dekat situ. So itu untuk franchisor. So I think menarik. Nak teruskan dengan soalan ke? Sebab aku ada dalam 7 soalan ni. Boleh. Baik. Okey, assalamualaikum Mac. Aku Aish. Kalau tak keberatan, nak selit satu soalan untuk apa perbezaan franchise dan perlesenan, dan kalau kita nak perkembangkan bisnes kita, lebih baik kita buat kewangan kita sendiri atau kita franchise kan? Thank you Mac, selamat hari raya. Okey. Apa beza franchise dengan licensing? Yes. Franchise dia tertakluk pada Akta Franchise Malaysia, dan dia dibenarkan untuk kutip royalty dan others fee yang ditetapkan oleh MFA sendiri. So diorang dibenarkan kutip royalty apa semua. So licensing ni diorang bukan tak dibenarkan, diorang tak ada akta yang menjaga licensing. Diorang tak terikat sangat dengan licensee pula, dia tak terikat dengan akta. Contoh tiba-tiba franchisor buat hal, lessensor buat hal, habislah lisensi sebab tak ada akta. Dekat Malaysia tak ada akta lisensi. So itu yang kedua pasal licensing. Kita macam tak dibenarkan kutip royalty. Kita tak dibenarkan juga panggil itu sebagai royalty. Dia ada term lain yang lessensor yang boleh kutip. Macam tu. So kalau tiba-tiba aku kata aku nak buka licensing, so aku charge dia royalty 6%, tiba-tiba licensee tu dia pergi report dekat KBDKA, kita kenalah. Licensor kenalah. Baik. Macam tu. So daripada soalan satu lagi, dia kata nak kuatkan bisnes ke nak franchise kan? Sebelum nak franchise kan, bisnes kena kuat. Itu syarat dia. So memang bisnes kena kuat dulu baru boleh franchise. Baik. Sebab tu 3 tahun audited yang perlu submit dekat MFA ni, mestilah profitable punya auditor. So MFA akan bagi tahu lah, okay, kau punya 3 tahun auditor ni tak profitable, tak layak buat franchisee. Betul. Dia ada syarat-syarat dia, dia ada kiraan dia. Itu orang, saya tak tahu pasal teknikal apa yang diorang syarat-syarat yang lebih mendalam pasal nak register sebagai franchisor. Okay, soalan daripada Anwar. Ada dua soalan. Adakah ada kategori bisnes yang diutamakan? Seperti contoh, demand bubble tea sedang hype. So, franchise mereka akan diutamakan dari franchise lain. Silakan. Diutamakan. Yes. Apa maksud diutamakan? Siapa yang mengutamakan tu? Apa yang subjek yang dia refer tu siapa? Okay. So, actually, dia tak ada keutamaan. Yang paling penting kita sendiri. Kita nak choose apa, brand apa. Kita nak F&B ke, kita nak education ke. Kita sendiri yang study dulu untuk kita select franchise tu. Baik. Baik. Soalan kedua, adakah J&T Express mailboxes dikira franchise? J&T tak, mailbox yes. Salam Mac, kebanyakan local franchise lebih kepada produk bermusim. So kena ada backup exit plan, betul ke? Produk bermusim tu tak, kita sendiri contohlah. Okay, banyak juga saya dapat soalan macam ni. Contoh lah, takkan 5 tahun kau nak loan 5 tahun, 5 tahun kau buka T-Life ke? Kau tak, tiba-tiba 5 tahun lagi orang minum T-Life lagi ke kan? Macam tu. Yes. So kita sendiri macam saya kata, kita sendiri kena select this franchise. Kita tengok T-Life, kita tengok menu dia, adakah updated setiap bulan. Kita tengok ada SKU lain kita tambah.
kalau pada pandangan saya, contoh kan, kita bagi case study kita T-Life. Okay. T-Life bagus. Maksudnya saya tengok sekarang dah ada jual roti-roti. Lepas tu saya tengok marketing dia good. Apa ni, dia punya menu-menu pun updated ikut trend. So that's one of the criteria yang kita boleh tengok. Untuk select franchise apa yang kita nak buka. Kita tengok sendiri brand tu macam mana dia promosikan dia produk. Ataupun kita, atau another case, contoh this case, tak sebut nama eh. Yes. This case kita tengok menu sama aje. Sampai bila menu sama, mi kari, sampailah tak ada lah mi kari, dia tak ada update. Kita tengok sendiri, daripada situ sendiri kita dah boleh decide. Kita tengok this company, saya tengok kita sendiri study that brand untuk kita select. Ya. Yeah. So okay. Untuk relevansi 5 tahun ke 3 tahun akan datang, ya, itu kita tak nak expect kan. Kita tak nak expect. Ya. Yeah. Eh, Bakir, aku terfikir kalau kedai mamak macam mana? Kedai mamak ada yang franchise macam Q Bistro. Q Bistro yang dekat Subang Jaya tu? Ya. Yeah. Dekat Damansara ada. Mamak one of the good franchise actually. Okay, boleh tak kau ceritakan dalam 2-3 minit macam mana diorang boleh jadi good franchise dekat Malaysia ni, sebab diorang tengok sistematik betul lah. Betul. Dia antara kriteria good franchisor, pertama yang boleh cakap macam tadi lah aku sebut, dia punya menu updated. And itu yang pertama. Yang kedua, kita tengok sendiri dia punya sistem lah, macam kau cakap dia dah ada berapa lama dekat Malaysia, keberadaan di Malaysia dan sebagai franchise pun dah berapa lama. Dekat situ pun sebenarnya kita boleh check, sama ada kita check website atau kita tanya sendiri franchisor tu. So sebenarnya kita ada hak, contoh kita nak buka Q Bistro, kita ada hak nak tanya franchisor berapa sales dia, berapa project sales, berapa, macam apa-apa soalan apa yang kita ragukan, macam mana relevansi 5 tahun pun kita ada hak untuk tanya franchisor macam mana plan dia. Daripada situ kita boleh tahulah franchisor ni bagus ke tak bagus apa semua daripada jawapan dia orang. And then apa lagi ya, kriteria good franchisor, management team, kalau kita ada peluang nak kenal management team dia orang ni secara lebih dalam, kat situ kita dah boleh baca lah macam tu. Kalau kita tak kenal siapa di belakang tabir ni kan, betul, itulah yang apa-apa saya kata tadi, apa-apa pun study on the franchise. Apa yang kita set tu kita study betul-betul baru kita ni. Lepas tu baru kita dapat nasihat orang luar, sama ada dapatkan nasihat PNS, dapat nasihat orang-orang yang jaga franchise. Actually orang yang jaga franchise kat Malaysia ni tak banyak, seriously. Dekat PNS sendiri, saya dengan 3 orang saja. So 4 orang je lah yang jaga franchise dekat Malaysia, yang buat loan franchise, yang jaga business franchise ni. So tak ramai. Baik. Nak tanya, kalau license macam brand Disney, Marvel, semua tu macam mana boleh dapat? Through Disney Malaysia or international? Soalan daripada Izul. Tu maaf, saya tak tahu. Ya, ini mungkin terlari sikit kot daripada tu. Ni licensing kan. Okay, banyak soalan, sorry eh. Deal dengan Peter. Okay, salam Mac. Nak tanya Bakir, sarankan buat franchise as a side income walaupun ada bisnes sendiri. Macam mana proses untuk auto run franchise tu? Kalau bagi partner handle, means akan terdedah dengan risiko partner pecah amanah lah kan? Yeah, everything have a risk. Yes. Kalau kita nak reduce risk, kita sendirilah pergi operate. Kalau kita rasa kita boleh manage dengan risk yang kita nak bagi dekat orang lain ni, kita bagilah orang lain, ikut kita lah. Baik. Anis Amira, nak tanya Encik Bakir, saya dah approach a few F&B and JNT on franchising but no response from their side. Any other ways yang you may suggest to approach these franchisers? Yeah, that's actually, itu pun antara problem paling terbesar. Dia orang memang susah nak reply email etc. Yang dalam MFA tu ada masalah untuk communication. Betul. Alamak. Mostly. But some franchisor is good. Maybe another way is pergi jumpa PNS. Dia orang pun ada PIC. Macam saya sendiri pun ada franchisor punya contact number. So maybe boleh dapat daripada PNS sendiri ataupun saya ke
Kalau nak kalau macam tiba, jangan tiba-tiba terus minta saya, jangan. Pergi pergi reply, pergi email lu, dapatkan pakai bau minta saya. Yes. Yes. Minta PNS sendiri ke? Yes. Nak diorang ada kontak. Nak teruskan ke? Okay. Okay, boleh. Takut kau penat. Dalam Mac, untung ke kalau buka franchise and then jual franchise after certain period? Ui. Contoh buka Subway and after 15 years kita jual Subway tu. Ni dah macam flipping rumah dah ni. I don't know this business plan macam ni. Mereka tak jumpa lah. Biasa okay. Orang yang buka franchise ni buka another franchise, bukan jual franchise dia. Yes. Bahkan orang buka Mary Brown, dia buka another Mary Brown macam tu. Bukan buka Mary Brown jual, buka Mary Brown jual tak. Mungkin brother ni risau dengan tu lah macam musim kan. Subway mungkin 5 tahun ni dia nampak up. Lepas 10 tahun dia tak up dah. Dia nak jual. Boleh boleh. Kita pun actually lepas habis franchise agreement, kita ada hak untuk rebrand kepada brand kita ataupun kita meneruskan dengan sign another agreement dengan franchisor. Contoh agreement dengan T-Life is 5 tahun kan. So lepas 5 tahun kita ada hak sama ada kita nak renew ataupun boleh, kita boleh. Nak boleh, boleh. Oh, okey. Okey, soalan daripada Kausa, marketing terikat dengan HQ ke boleh buat inisiatif sendiri atau boleh buat inisiatif sendiri? Boleh buat inisiatif sendiri, boleh. And HQ pun buat sebab diorang charge some franchisor memang charge marketing fees dekat sales every month. Soalan daripada Azmi, tanyakan dekat Bro Bakir, kalau kita ada plan untuk buat franchise business, lebih elok kita mulakan dengan micro franchise ataupun kukuhkan company dahulu supaya boleh offer package franchise 500k hingga 1 million, mana jalan yang lebih bagus? Kukuhkan company. Macam saya kata, rule nak franchisor ni, company kena kukuh baru kau boleh offer kat orang lain. Kalau company tak kukuh, macam mana nak offer? Baik. Salam Mac, macam mana nak buka franchise dalam petrol pump pula? Macam T-Life dekat Petronas. Deal dengan Petronas atau deal dengan T-Life? Prosesnya, please. Deal dengan T-Life dekat Petronas, deal dengan T-Life. Tapi kebanyakan Petronas ni, Petronas punya bisnes ni. Okay. Dia gabung Petronas JV sendiri dengan T-Life. Baik. So kalau kita nak kat Petronas, beritahulah T-Life pun nak kat Petronas macam tu. So dia orang advice lah nanti. Baik. Dalam bro, nak tanya macam mana kita nak tahu company tu tak menjaga franchisees yang boleh sebabkan kita kerugian? Risau bila kita dah bayar modal sebagainya tapi jadi macam franchisees yang nak mati macam yang Bro Bakir cakap tadi. Oh, tak boleh sebut nama. Sorry, soalan nampak complicated. Itulah, kita sendiri kena pilih and study. Itu je jawapan saya. Alright. Study the franchisor. Yelah, pemilihan ni apa-apa pun kena study franchisor tu okey tak. Itu je. Assalamualaikum bang. Boleh tanya pasal ambil modal untuk R&D pula tak? Alamak. Soalan ni kena guna ke, Bakir? Maksudnya ambil modal dengan PNS untuk R&D? Rasanya. Assalamualaikum tak. Bang. Boleh tanya pasal ambil modal untuk R&D pula tak? Saya tak faham soalan ni. Kalau dia tanya boleh ambil modal dekat PNS untuk R&D, tak boleh lah. R&D so actually untuk PNS 100% offer untuk franchise saja. Alright. Boleh tak nanti masuk ni. Hi Meg, my name is Rai. Ask Bakir to comment franchise Tadika like Little Caliphs. Thank you. Franchise Tadika, education franchise is one of the good franchise after FNB. Wow. Education. But ikut situation lah, kalau time COVID ni memang tak okey lah. Okay. Soalan, franchise business advisor akan bantu dalam bab apa? Franchise business advisor, itulah orangnya akan bantu dalam bab apa? First, choosing the right brand. Baik. Second, buat projection based, buat location study. Kalau contoh Mac kata, Bakir aku nak buka dekat sini. So aku yang buat location study kat situ. Okay tak okay? Baik. Yang ketiga, buat projection. So aku pun sendiri akan buat projection. Sebab aku pun ada access dengan franchisor untuk dapat sales dorang. So daripada situ aku project. Yang ketiga, assist buat paper untuk
lupa nak cakap, kalau kita nak jumpa PNS, kena buat paper proposal untuk minta loan ni. So aku yang akan assist buat paper, apa, business proposal paper, sampai approve lah loan tu. Baik. So yang lain macam nasihat-nasihat lain lah. Macam mana how to operate, how to jaga cash flow, benda-benda yang macam fundamental untuk dalam business. Macam jaga account, jaga cash flow, jaga etc. macam tu. Soalan kepada Bakir, kalau antara partner bisnes ada yang bukan Bumi Putra, franchisee masih boleh apply loan dari PNS atau tidak? 60% must be Bumi Putra. 60% must be Bumi Putra. 60%. Alright. Salam Mac. Ui dah, aku nak pergi minum air kejap Bakir. Pergi lah. Sekejap eh. Audience yang mendengar, kalau ada soalan yang aku tak jawab, korang boleh lah tekan follow Bakir. Bakir, pasti yang kau punya DM inbox tu open tau. Kadang-kadang private account ni diorang tak boleh nak message. Aku tak private. Tolong tanya Encik Bakir, kalau promosi under franchisor atau franchisee, boleh buat promosi sendiri atau tidak? Boleh, boleh buat promosi sendiri. Kalau kita pandai Facebook ad untuk tarik audience ke outlet kita, why not? Sales kita dapat juga kan? Yes. Kawash okey tak bro? Kawash. Kawash so far tak ada franchise. Maybe Mac boleh start lah buat franchise Kawash. Kawash, aku perhatikan dekat Setia Alam ni punyalah banyak apa kedai Kawash, setiap kedai penuh ah. Ya, Kawash dia services kan. Lepas tu aku pun rasa Kawash ni dia punya cost pun tak tinggi sangat, just sabun-sabun apa semua tu. Betul? Kalau kau ada tempat, lepas tu services orang yang basuh tu kan. So tapi kalau kau tanya aku Kawash, aku pun one day maybe buka Kawash lah. Kalau kalau tiba-tiba ada rezeki nak buka Kawash, aku buka Kawash lah. Agak modal berapa nak buka Kawash? Modal tak tahu, tak boleh cakap lah Mac. Kena kira, kalau kau aku ada masa boleh lah aku kira sikit. Kau tahu aku nampak dekat TikTok, TikTok China kan. Diorang buka Kawash semua automated je. Oh ya, automated tu lain. Automated tu dalam 100,000, 150,000. Oh, dekat Malaysia dah ada? Ada, ada. Macam mana? Ada. Dekat bandar mana? Alah. Nampak? Lupa lah, tapi aku nampak 3-4 Kawash aku pernah pergi pun. Oh, okay. Dekat Kestapak ni ada satu. Alright. Okay, aku rasa macam ni lah audience. Aku tengok korang punya message ni tak henti-henti masuk. Why not korang follow je Bakir ni, add dia, follow. Kemudian soalan tu boleh direct tanya dia. Sebab mulut aku pun dah penat tadi. Tapi Alhamdulillah sebelah Bakir pun ada seorang yang sangat berpengalaman, Zaid Zulkifli, seorang mafia juga. So Bakir, aku nak berterima kasih dekat kau. Aku tak sangka boleh cecah sampai 500 pendengar dan begitu banyak soalan pasal benda ni. Thank you sebab kau offer untuk berucap malam ni. Kemudian banyak juga aku belajar daripada 70% PNS, dan aku baru tahu yang benda ni ramai orang Bumi Putra tak tahu dan tak ada. Mungkin je lah masalah marketing daripada government body tu sendiri. Okay, kata-kata penutup Bakir? Kata-kata penutup? Yes. Yeah, actually everyone must have dream nak buka franchise. Kita tengok balik modal, kira balik, letakkan dalam impian nak buka franchise. Yalah, saya nak orang Bumi Putra ni berjaya kan, sebab kita dah ada government body yang boleh tolong. Yes. Tinggal kita je daripada set kita untuk tolong diri kita untuk kumpul modal. Yes. Tak kisah berapa pun, tapi simpanlah dream nak buka franchise. Itulah saya kata. Sebab kita ada, kalau negara lain, dia satu, this government body, dia tak strict macam bank. Kalau kita pergi kat bank, kita ni startup baru buka company, memang rejected lah kan. Faham. Kalau this PNS, hari ni kita buka company, esok pergi apply, kita dah boleh. Dah boleh dapat 500K. So, kita guna peluang yang government bagi ni. But, yeah, that's the cabaran tu, ialah. Yelah nak senang kan, mestilah susah kan. Nak cabaran nak kumpul modal tu memang susah lah. Saya sendiri pun ada cita-cita nak buka franchise belum, tapi on the way lah. On the way nak buka franchise ya.
benda positifnya adalah ada government body yang boleh support kita 70%. Betul. Walaupun kita startup, susah. Yeah. Mana ada bank yang terima startup nak dapat nak bagi RM500,000. Even kalau kita dah Senang Berhad, kalau kita buka SSM Senang Berhad, kita punya loan maksimum 5 million boleh diberi oleh this government body. Ya. Yeah. Ya, yang beratnya adalah kau kena pandai tengok franchisor tu sendiri. Research gila-gila barulah. Betul. Kan. Betul. Itu antara yang beratlah. Kita kena study apa brand kita nak pilih. Baik, baik. Okey. Brother Zahid Zulkifli, Mafia, ada apa-apa kata penutup? Masih di situ ke? Tak apa, saya pun dah dengar sebab franchise ni saya dah dengar banyak kali lah. So, info Bumi lah to venture. So. Okay. Alright. So sampai sini saja ngam-ngam satu jam. Thank you Bakir, thank you Zahid Zulkifli, thank you kepada 500 pendengar. Tak sangka sambutan sangat okay. So kita jumpa next time. Mungkin insyaAllah jemput orang lain, expert lain untuk bincang, share pasal perkara lain berkaitan dengan business insyaAllah. Thank you Bakir, thank you Zahid. Kita jumpa lagi. Assalamualaikum, selamat Hari Raya. Okay, thank you Mike. Bye. And everyone. Bye.